Pada bulan April tahun 2009, Tun Mahathir kembali ke pangkuan UMNO disambut dengan gembira oleh Datuk Seri Najib Tun Razak. Ia merupakan isyarat yang amat bermakna bagi Datuk Seri Najib kerana ini akan membuktikan bahawa pentadbirannya akan mendapat sokongan dan dukungan politik daripada Tun Mahathir. Tidak lama selepas itu, penyokong Datuk Seri Najib mula memberi amaran kemungkinan akan berkembang semula ideologi Mahathirisme. Mereka bimbang Tun Mahathir akan kembali mengawal Datuk Seri Najib seperti yang dilakukannya terhadap Tun Abdullah. Sejak bulan pertama kembali ke pangkuan UMNO, pandangan yang beredar dan perbincangan yang berlaku hampir di mana-mana, di dalam dan di luar media, mengenai kemungkinan Datuk Seri Najib akan menjadi boneka kepada Tun Mahathir. Merujuk kepada pandangan yang diterbitkan di dalam blog, buku, ucapan dan temubual selepas kembali ke pangkuan UMNO, Tun Mahathir nampaknya berpuas hati dengan perubahan kepimpinan daripada Tun Abdullah kepada Datuk Seri Najib. Beliau kembali kepada kedudukan asalnya sebagai seorang negarawan yang dihormati serta tidak mencampuri urusan pentadbiran dan pemerintahan negara. Ketika ini, beliau dilihat menghabiskan lebih banyak masa menulis dan berkongsi pandangan dalam persidangan, seminar dan dialog serta tugasan di Yayasan Kepimpinan Perdana. Pandangan yang beliau lontarkan berkaitan isu semasa antarabangsa khususnya yang melibatkan layanan buruk terhadap umat Islam dan golongan tertindas mendapat perhatian pelbagai pihak. Perjuangan beliau menentang penggunaan peperangan sebagai solusi kepada konflik juga mendapat sokongan ramai. Sebelum pilihan raya umum ke-13, Tun Mahathir yakin Datuk Seri Najib akan dapat memenangi pilihan raya ini. Tetapi beliau bimbang prestasi Datuk Seri Najib akan lebih buruk daripada Tun Abdullah pada pilihan raya umum ke tahun 2008. Melihat kepada sokongan yang meningkat terhadap parti-parti pembangkang pada masa itu, terutamanya dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai pemimpin mereka dan disokong kuat oleh DAP dan PAS, Tun Mahathir menjangkakan bahawa Datuk Seri Najib akan menghadapi cabaran yang sangat sukar. Bagaimanapun, beliau yakin Pakatan Pembangkang yang berpegang kepada ideologi dan matlamat yang berbeza ini pastinya tidak sesuai memimpin negara. Kebimbangan beliau akhirnya menjadi kenyataan. Datuk Seri Najib mencapai keputusan yang lebih buruk dalam pilihan raya umum tahun 2013 berbanding Tun Abdullah pada pilihan raya umum tahun 2008. Tun Abdullah kehilangan majoriti 2/3 dalam pilihan raya umum tahun 2008. 198 kerusi yang beliau perolehi pada PRU 2004 berkurangan sebanyak 58 kepada 140 kerusi pada PRU 2008. Datuk Seri Najib kehilangan 7 lagi kerusi daripada 140 kepada 133 pada PRU 2013. Undi popular berkurangan daripada 51.39% kepada 47.38%. Tun Mahathir yang ternyata kecewa dengan keputusan tersebut terus membuat pemerhatian terhadap sebab-sebab utama kejatuhan sokongan rakyat kepada parti pemerintah Barisan Nasional. Secara peribadi, beliau percaya bahawa UMNO di bawah pimpinan Datuk Seri Najib tidak lagi membawa semangat perjuangan UMNO yang sebenarnya yang diasaskan pada tahun 1946. Pada tahun 2013, UMNO tidak lagi dihormati dan disokong oleh majoriti orang Melayu. Antara sebabnya, menurut beliau, UMNO tidak lagi berjuang untuk negara, rakyat dan Islam. Majoriti para pemimpin dan anggota UMNO di bawah pimpinan Datuk Seri Najib tidak lain hanyalah sekumpulan orang tamak yang berjuang demi kepentingan diri sendiri, kedudukan dan keuntungan kebendaan dan kekayaan. Atas sebab itu, mereka perlu memastikan tiada siapa yang akan mencabar mereka melalui amalan rasuah dan salah guna kuasa. Amalan buruk ini ternyata memenuhi kehendak para pemimpin yang tamak dan pengikut yang mengikut secara membuta tuli. Beberapa bulan mengamati nasib UMNO di bawah kepimpinan Datuk Seri Najib, Tun Mahathir amat yakin bahawa parti tersebut akan amat memerlukan pembaharuan daripada dalam. Masalah yang paling serius adalah amalan rasuah yang menjejaskan hampir keseluruhan parti. Amalan ini bermula daripada peringkat kepimpinan sehingga menjangkiti ahli dan bukan ahli, khususnya para pengundi semasa pilihan raya. Beliau berazam untuk terus mencetuskan kesedaran para pemimpin dan ahli UMNO mengenai isu ini dan bersedia untuk menjadi tidak popular kerana usaha tersebut. Para pemimpin dan ahli UMNO perlu dikejutkan daripada lamunan mereka untuk mengubah situasi ini. Kemuliaan parti dan penghormatan yang diberikan oleh rakyat sejak awal penubuhannya adalah disebabkan oleh kejujuran
dan integriti yang diamalkan oleh para pemimpinnya. Rakyat terus menyokong parti dan perjuangannya kerana keikhlasan pemimpin dan ahlinya. Melihat kepada kepimpinan Datuk Seri Najib, Tun Mahathir merasakan beberapa peningkatan turun buat. Oleh itu, beliau sentiasa berusaha mengemukakan pandangan dan cadangan yang membina melalui penulisannya di dalam Cekdet Weblog. Beliau sangat prihatin terhadap usaha meninggalkan amalan politik berasaskan kaum kepada politik liberal pelbagai kaum demi mengubah landscape politik baharu Malaysia. Baginya, idea yang dikatakan baharu ini sebenarnya konsep lama Malaysian Malaysia ataupun Malaysia untuk rakyat Malaysia yang diperjuangkan oleh parti DAP. Konsep ini bertujuan memberi kelebihan kepada rakyat mengikut merit mereka tanpa mempertimbangkan keadaan sebenar setiap kaum dan bangsa. DAP mempromosikan konsep ini sebagai konsep yang adil, tetapi sebenarnya konsep ini secara asasnya adalah tidak adil kepada sesetengah kaum, terutama orang Melayu dan India yang jauh ketinggalan di belakang dalam hampir kesemua perkara berbanding dengan kaum Cina. Menjelang bulan Ogos 2014, kritikan Tun Mahathir terhadap takbiran Datuk Seri Najib semakin lantang dan jelas. Bagi beliau, semakin hari semakin banyak kelemahan kepimpinan Datuk Seri Najib yang ditemuinya. Apabila ramai penyokong Datuk Seri Najib menuduh beliau sengaja memburuk-burukkan pentadbiran kerajaan, beliau mengakuinya dan menambah bahawa beliau melakukan apa yang sepatutnya dilakukan untuk menyampaikan mesej kepada pemimpin negara agar mereka sedar bahawa mereka sedang diperhatikan. Pemimpin yang tidak dikritik akan sentiasa merasa diri mereka betul. Jika itu berlaku, maka mereka tidak akan membetulkan kesilapan mereka. Baginya, kritikan yang bukan bermakna beliau tidak menyukai pemimpin, tetapi lebih sayangkan rakyat dan negara. Pemerhatian menyeluruh terhadap perspektif Tun Mahathir ketika itu menunjukkan bahawa beliau sedang melakukan proses diagnosis terhadap masalah yang sedang berlaku dalam pentadbiran kerajaan, bermula dengan pentadbiran Tun Abdullah antara tahun 2003 sehingga 2008 dan Datuk Seri Najib mulai tahun 2009. Diagnosis yang beliau lakukan terhadap masalah kepimpinan Tun Abdullah adalah berpandukan kepada keputusan pilihan raya umum tahun 2008. Manakala diagnosis terhadap kepimpinan Datuk Seri Najib adalah berdasarkan prestasi buruk Barisan Nasional dalam pilihan raya umum 2013. Diagnosis terhadap kepimpinan Tun Abdullah membawa kepada kesimpulan bahawa kelemahan kepimpinannya adalah antara sebab utama yang membawa kepada pencapaian buruk Barisan Nasional dalam pilihan raya umum 2008. Apabila Tun Abdullah meletakkan jawatan dan digantikan oleh Datuk Seri Najib, masalah seolah-olah dijangkakan akan selesai. Malangnya, prestasi Datuk Seri Najib dalam pilihan umum 2013 lebih buruk daripada Tun Abdullah. Sejak tahun 2010, berita berkaitan syarikat 1MDB sering muncul menerusi program kebajikan, khususnya pemberian biasiswa dan geran pendidikan kepada pelajar serta menaja para imam dan pemimpin Islam tempatan untuk menunaikan ibadah haji. Malangnya, menjelang bulan September 2013, sesuatu yang tidak kena tentang aktiviti syarikat 1MDB mula tersebar. Para penyokong Datuk Seri Najib mula menunjukkan rasa tidak puas hati mereka terhadap laporan negatif berkaitan syarikat ini dan terus mempertahankan aktivitinya. Tun Mahathir mula membuat penelitian terhadap laporan ini dan yakin ada sesuatu yang tidak kena mengenai dana yang dikatakan diuruskan oleh syarikat 1MDB ini. Sejak isu 1MDB muncul pada akhir tahun 2014, Tun Mahathir, isu ini tidak pernah terkeluar daripada radar Tun Mahathir. Beliau terus meneliti dan mengkaji untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai syarikat yang dikatakan menguruskan dana kekayaan negara ataupun sovereign wealth fund ini. Dari masa ke masa, beliau terus berkongsi kebimbangannya dengan orang awam dan media. Pandangan beliau bagaimanapun tidak diterima bulat-bulat, terutamanya oleh para penyokong Datuk Seri Najib. Para penyokong Datuk Seri Najib mula menyerang beliau melalui pelbagai saluran, termasuklah media sosial dan blog. Beliau tidak terkejut dan menganggap serangan mereka sebagai memotifkan politik dan bertujuan menutupi salah laku pemimpin mereka. Pada masa ini, Tun Mahathir tidak lagi menyembunyikan ketidakpuasan hatinya terhadap Datuk Seri Najib. Beliau menyatakan secara berterus terang bahawa beliau tidak menyokong Datuk Seri Najib. 1MDB adalah salah satu daripada banyak sebab mengapa beliau menarik balik sokongannya. Pada 29 Februari 2016, Tun Mahathir akhirnya mengumumkan keluar daripada UMNO. Keputusan ini dibuat disebabkan parti tersebut dengan jelas terus menyokong tindakan Datuk Seri Najib Tun Razak dan mempertahankannya daripada tuduhan skandal 1MDB. Parti UMNO menurut beliau bukan lagi sebuah organisasi yang ditubuhkan pada 11 Mei 1946. Laporan dalam akhbar menyebut, he said that he made the decision in light of UMNO's support for the actions of Prime Minister Datuk Seri Najib Tun Razak.
Among the other reasons are the 2.6 billion ringgit Malaysia and 1 MDB development per hut issue. The organisation that is led by Najib today is no longer the UMNO, which was founded on May 11, 1946, he said, seperti mana dilaporkan oleh The Star Online 29 Februari 2016. Pada awal bulan Ogos 2016, Tun Mahathir bersama beberapa orang bekas pemimpin UMNO, termasuk bekas Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan bekas Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Mukhlis Mahathir, menubuhkan jawatankuasa Pro Tem untuk mendaftarkan sebuah parti baru diberi nama Parti Peribumi Bersatu Malaysia ataupun Bersatu. Beliau menjelaskan bahawa parti baru ini akan membawa obor Selamatkan Malaysia untuk memulihkan kedaulatan undang dan demokrasi, untuk memerangi rasuah sehingga ke akar umbi, serta meningkatkan taraf hidup rakyat terutamanya dalam kalangan orang Melayu dan bumiputera di negara ini. Pengubahan parti ini menandakan detik penting secara rasminya Tun Mahathir melangkah kembali ke persada politik negara. Pada 20 Mac 2017, Parti Bersatu telah diterima secara rasmi ke dalam Pakatan Pembangkang, iaitu Pakatan Harapan. Penyertaan dalam Pakatan Pembangkang ini adalah langkah penting bukan sahaja untuk parti barunya, tapi juga untuk memperkukuhkan Pakatan Pembangkang. Kesediaan parti-parti pembangkang untuk menerima kemasukan Bersatu dan menerima Tun Mahathir sendiri ke dalam gabungan mereka adalah sesuatu yang amat menakjubkan, kerana buat kali pertama musuh ketat politik ini bekerjasama untuk menyelamatkan negara. Satu lagi pembaharuan penting yang dibawa oleh Tun Mahathir dalam Pakatan Pembangkang adalah cadangan pembentukan sebuah parti secara rasmi yang berdaftar. Pakatan Harapan pada masa itu hanyalah sebuah gabungan tidak rasmi yang dibentuk atas hasrat bersama menentang Barisan Nasional dalam PRU ke-14. Mereka dijangka akan bertanding menggunakan logo dan manifesto masing-masing. Tidak ada siapa yang boleh membayangkan bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim dan penyokongnya dapat melupakan kenangan pahit permusuhan mereka dengan Tun Mahathir, dipecat dan dipenjarakan. Itu juga dengan tiga pemimpin pembangkang yang lain, iaitu Lim Kit Siang, Muhammad Sabu dan Lim Guan Eng. Hari pengundian pada 9 Mei 2018 adalah tarikh yang paling diingati oleh semua rakyat Malaysia yang mengundi untuk perubahan terbesar dalam sejarah politik negara. Walaupun mereka terpaksa menanti lebih lama daripada biasa untuk mengetahui bahawa undi mereka telah mengubah dan menyelamatkan negara, penantian tersebut ternyata berbaloi. Pada jam 4.40 pagi 10 Mei 2018, Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Tan Sri Muhammad Hashim Abdullah mengumumkan bahawa Pakatan Harapan telah berjaya mencapai majoriti mudah di Parlimen untuk membentuk Kerajaan Persekutuan. Gabungan parti pembangkang yang dipimpin oleh Tun Mahathir, iaitu Parti Bersatu, PKRDAP dan Parti Amanah Negara, berjaya memenangi 113 kerusi, diikuti oleh Barisan Nasional yang dipimpin oleh Datuk Seri Najib dengan 79 kerusi. PAS memenangi 18 kerusi, diikuti oleh Parti Warisan Sabah dengan 8 kerusi dan Parti Solidariti Tanah Airku dengan 1 kerusi. Tiga calon bebas turut memenangi kerusi Parlimen. Buat pertama kalinya sejak tahun 1955, Barisan Nasional dapat dikalahkan dan diturunkan daripada pemerintahan negara.